semua. Anda bersama saya, Dr. Helmy, dalam rancangan Bersama Dr. Helmy. Dan minggu lepas kita telah cover macam mana kita nak menggunakan memoji seperti ini dan menggunakan clips dan mixed reality untuk menganimasikan video anda. Ya, alright. Dan minggu ini kita akan bersama-sama dalam mencipta buku interaktif digital dengan menggunakan Pages. Jom kita lihat bagaimana kita akan mencipta buku tersebut. Jom. Dan ni adalah output ya. Right. Buku digital interaktif di Books. Right. So, ini saya ambil daripada episod 4, episod lepas yang mana kita buat video beranimasi dengan mixed reality di clips. Okay, so saya masukkan dalam dalam Books, dalam Pages sebenarnya, and export ke Books. So kita lihat video. Dan nampaknya saya dah membuka muka saya kepada avatar. So apa yang kita boleh buat dengan Pages yang di export dalam buku interaktif ni? Kita boleh masukkan video seperti mana dilihat tadi, dan juga kita boleh buat aktiviti pembelajaran. Tadi adalah bahan pembelajaran sini bahan pembelajaran di mana kita boleh memaparkan dalam bentuk video, dalam bentuk teks. Untuk aktiviti pula, okey, aktiviti pembelajaran, kita juga boleh minta pelajar-pelajar ataupun minta kita punya trainees bangunkan satu video contohnya. Ini adalah aktiviti yang diberikan. So ini pun saya ambil daripada episode lepas. Okey, dan ini adalah, so maksudnya kita boleh minta mereka masukkan dalam Pages dan boleh di-export ke dalam EPUB. Okey, seterusnya ini adalah di mana kita boleh playkan audio. Di sini kita try play. Okey. Dan audio ni diambil daripada daripada GarageBand dan dimasukkan ke dalam Pages untuk mencipta buku interaktif. Dan seterusnya kita juga boleh buat beberapa aktiviti untuk pelajar, meletakkan rakaman suara, boleh letakkan shapes dan juga kita ada buku digital interaktif tengok nanti. Alright. Okay, so macam ni, menarik tak buku EPUB tersebut? Jika buku interaktif tersebut you nak berkongsikan kepada pelajar orang yang nak di-train, okey, trainees you, okey, buku tersebut lebih baik dijadikan dalam bentuk Pages, okey. Jika dijadikan dalam bentuk Pages ni, dia boleh dijadikan buku aktiviti dan student boleh interact dengan buku tersebut, mungkin boleh melukis, boleh menulis dan meletakkan audio dan video dalam format Pages tersebut. Jom kita lihat bagaimana buku interaktif boleh dijadikan buku aktiviti ataupun buku yang boleh diberikan interaktiviti kepada pelajar untuk meletakkan bahan mereka dan meletakkan maksudnya jawapan ataupun bahan-bahan dalam bentuk video, audio, lukisan ataupun image. Jom kita lihat. Okey, so semua telah lihat tadi tadi dalam Books di mana dia dah dalam EPUB format, di export ke dalam Books. Tapi ini dalam Pages format di mana dia lebih interaktif daripada EPUB tadi. Okay, so ini usrah pertama dan usrah kedua tadi. So saya akan kongsikan kali ini bagaimana kita nak bangunkan Pages ini. So kita boleh export video tadi. So sebenarnya kita boleh play juga kat dalam Pages ni. Okay. And it works better on Pages sebenarnya. Cuma bila dalam Pages ni, dia dalam mode, orang kata boleh ubah-ubah. So pelajar boleh edit lah kita punya teks tu. Tapi apa yang menariknya, apabila pelajar boleh mengubah teks kita, so dia boleh interact dengan perkara-perkara ni. Dan sebenarnya buat aktiviti tu lah. Contohnya kan, cuba lihat gambar haiwan dengan dengarkan audio di atas. Manakah yang lebih sesuai untuk dijadikan haiwan ternakan dan haiwan peliharaan?
jelaskan pemerhatian dengan tulisan dan lukisan dengan menggunakan Apple Pencil. Kita sebenarnya boleh gunakan Apple Pencil ataupun tekan plus and gunakan drawing. Maybe kita guna pen. Burung. Kepitik. Kepitik. Tadi. Ini maybe haiwan ternakan. And burung ni haiwan. Pergi. Kita boleh juga masukkan audio okay. Macam mana kita nak buat begitu, tekan plus dan kalau you perasan dekat sebelah kanan ni ada record audio, so pastikan anda di sini di kanan atas ni ada ikon kertas ni dan you boleh tekan record audio dan kita boleh masukkan audio. Contohnya kita nak masukkan, terdapat dua haiwan di sini. Di kanan adalah burung yang boleh dijadikan haiwan peliharaan dan di sebelah kiri adalah itik atau angsa yang boleh dijadikan haiwan ternakan. And di atas ni kita tekan insert dan audio tersebut akan terlihat di sinilah . Kita boleh alihkan tempat audio tersebut dan maybe kita nak letak satu tulisan. Put there. Okay. Untuk ni lah. Untuk guru boleh tahulah mengenai perkara tu. Untuk aktiviti kedua, kita sambung pula. Okay. Terangkan perbezaan antara haiwan ternakan dengan rakaman dan gunakan feature shapes. Alright. Okay, so tambahkan haiwan ternakan di sini dengan kita tambahkan rakaman. So tambahkan haiwan. Jadi kita nak tambahkan. So tekan plus di kanan atas dan kita gunakan shapes. Maybe goats or sheep ke. Okay, ada goat dekat sini. Okay, nice. And maybe a sheep. Okay, so kita ada goat, kita ada sheep. And maybe chicken ke satu lagi. Alright. So kita dah dapat beberapa haiwan ternakan kat situ. Kita boleh juga buat seperti tadi. Okay. So kita tambahkan, tekan plus and kita insertkan audio. Di mana tadi record audio. So kita boleh record. Terdapat tiga haiwan ternakan yang saya pilih di sini iaitu kambing, kambing biri-biri dan juga ayam. Kita boleh insert dan rakaman tersebut boleh dimasukkan di sini sebagai aktiviti lah untuk pelajar. Dan juga kalau kita nak tengok ni, sebenarnya kalau nampak ini adalah satu interaktif charts . Boleh lihat di sini lembu, kambing dan ayam ni. So ayam makin banyak pada 8 November. Dan lembu makin banyak pada 19 November dan seterusnya lah. Kita boleh tengok pattern ataupun pola pertumbuhan ternakan tersebut. Jom kita lihat bagaimana kita nak buat daripada scratch buku digital interaktif dalam Pages. Okay, so semua telah lihat tadi tadi dalam books di mana dia dah dalam EPUB format, di export dalam books. Tapi ini dalam Pages format di mana dia lebih interaktif daripada EPUB tadi. Okay, so ini muksurat pertama dan muksurat kedua tadi. So saya akan kongsikan kali ini bagaimana kita nak bangunkan Pages ini. So kita boleh export video tadi. So sebenarnya kita boleh play juga kat dalam Pages ni. It works better on Pages sebenarnya. Cuma bila dalam Pages ni, dia dalam mode orang kata boleh ubah-ubah. So pelajar boleh edit lah kita punya teks tu. Tapi apa yang menariknya, apabila pelajar boleh mengubah teks kita, so dia boleh interact dengan perkara-perkara ni. Dan sebenarnya buat aktiviti tu lah. Contohnya kan, cuba lihat gambar haiwan dengan dengarkan audio di atas. Manakah yang lebih sesuai untuk dijadikan haiwan ternakan dan haiwan peliharaan? Jelaskan pemerhatian dengan tulisan dan lukisan dengan menggunakan Apple Pencil. Kita sebenarnya boleh gunakan Apple Pencil ataupun tekan plus and gunakan drawing. Maybe kita guna pen. Burung. Petik. Petik. Tadi. Ini lagi haiwan ternakan dan burung ni haiwan pergi.
Kita boleh juga masukkan audio macam mana kita nak buat begitu. Tekan plus, dan kalau you perasan dekat sebelah kanan ni ada record audio. So pastikan anda di sini di kanan atas ni ada ikon kertas ni, dan you boleh tekan record audio, dan kita boleh masukkan audio. Contohnya kita nak masukkan, terdapat dua haiwan di sini. Di kanan adalah burung yang boleh dijadikan haiwan peliharaan, dan di sebelah kiri adalah itik atau angsa yang boleh dijadikan haiwan ternakan. And di atas ni kita tekan insert, dan audio tersebut akan terlihat di sinilah. Kita boleh alihkan tempat audio tersebut, dan maybe kita nak letak satu tulisan. Put there. Okay. Untuk ni lah, untuk guru boleh tahulah mengenai perkara tu. Untuk aktiviti kedua, kita sambung pula. Okay. Terangkan perbezaan antara haiwan ternakan dengan rakaman, dan gunakan feature shapes. Alright. Okay, so tambahkan haiwan ternakan di sini dengan kita tambahkan rakaman. So tambahkan haiwan. Jadi kita nak tambahkan. So tekan plus di kanan atas, dan kita gunakan shapes. Maybe goats or sheep ke. Okay, ada goat dekat sini. Okay, nice. And maybe a sheep. Okay, so kita ada goat, kita ada sheep. And maybe chicken ke, satu lagi. Alright. Okay. So kita dah dapat beberapa haiwan ternakan dekat situ. Kita boleh juga buat seperti tadi. Okay. So kita tambahkan, tekan plus, and kita insertkan audio di mana tadi record audio. So kita boleh record. Terdapat tiga haiwan ternakan yang saya pilih di sini, iaitu kambing, kambing biri-biri dan juga ayam. Kita boleh insert, dan rakaman tersebut boleh dimasukkan di sini sebagai aktiviti lah untuk pelajar. Dan juga kalau kita nak tengok ni, sebenarnya kalau nampak ini adalah satu interactive charts. Boleh lihat di sini lembu, kambing dan ayam ni. So ayam makin banyak pada 8 November. Dan lembu makin banyak pada 12 November. Dan seterusnya lah kita boleh tengok pattern ataupun pola pertumbuhan ternakan tersebut. Jom kita lihat bagaimana kita nak buat daripada scratch buku digital interaktif dalam Pages. Okay, so macam mana tadi? Menarik tak buku tu? So, itu adalah buku interaktif yang dihasilkan dengan menggunakan Pages. Dalam buku Pages tadi, okay, dalam buku interaktif tersebut, ada bahan pembelajaran dan ada aktiviti pembelajaran. Dan bahan pembelajaran diberikan dalam bentuk video. Okay. Dan sebenarnya, you boleh letak bukan saja video, image, audio, dan juga dalam aktiviti pembelajaran, kita telah memberikan peluang untuk pelajar meletakkan image mereka sendiri. Kan tadi ada haiwan ternakan dan haiwan peliharaan, so mereka boleh menggunakan shapes. Pages shape untuk meletakkan image mereka sendiri ataupun image daripada dalam pages tu, dan mereka juga diberikan peluang untuk merakam suara dengan record audio feature tadi, dan student boleh memberikan pandangan dan idea-idea mereka terus ke dalam pages tersebut, dan juga mereka boleh sebenarnya meletakkan video untuk memberikan pandangan mereka dengan menggunakan software-software ataupun aplikasi-aplikasi seperti dalam minggu lepas kita gunakan clips. So mereka menggunakan clips, menggunakan mixed reality, ataupun mereka nak menggunakan augmented reality dan virtual reality ataupun 3D punya environment dengan menggunakan reality composer yang di-cover dalam episod 1. Dan untuk minggu hadapan, kita akan bersama-sama mencipta daripada kosong ataupun daripada scratch. Kita akan mencipta buku interaktif digital dengan menggunakan Pages. So, kita akan pergi satu persatu bagaimana
kita membangunkan bahan pembelajaran, membangunkan aktiviti pembelajaran dalam Pages. So kita akan mendalami bagaimana kita nak menggunakan record audio feature dalam Pages, and then kita akan macam mana kita nak import video daripada luar dan import audio daripada luar. Mungkin kita akan cover sikit macam mana guna GarageBand dan letak sound effects, katakan bunyi ayam ke, bunyi angsa ke. So kita akan ambil dia daripada GarageBand dan kita akan letak dalam Pages untuk membangunkan ataupun mencipta buku interaktif tersebut. Dan akhir sekali, untuk minggu depan kita akan melihat bagaimana kita boleh mencipta graf ataupun carta yang interaktif yang ada animasi, okay? Untuk melihat, okay, ataupun you boleh gunakan graf-graf tersebut ataupun carta tersebut untuk menunjukkan pattern, learning pattern ataupun trends yang mungkin ada data yang dipersembahkan. So boleh digunakan untuk berkongsi data dalam bahan pembelajaran, dalam aktiviti pembelajaran dalam Pages. Okay, so jumpa lagi minggu hadapan untuk meremajakan pengajaran bersama Dr. Helmy. Jumpa minggu depan.